Siapa yang ajak orang buat satu benda baik, dia tunjuk ke orang lain walaupun tak ajak, sama ada dengan mulut dia tapi dengan tindakan dia, dan orang tiru. Maka Nabi kata, tiap-tiap orang yang tiru ajakan dia, yang buat kebaikan setelah diajak oleh dia, maka tiap-tiap orang yang buat itu, kita mendapat pahala seperti mana seolah-olah kita yang melakukan kebaikan itu. Contoh yang pertama, tukang azan sangat mulia. Apabila satu orang azan, 1000 orang dengar dan mereka solat disebabkan azan tersebut, maka muazzin itu mendapat pahala 1000 orang solat. Ada hadis lain bahkan Nabi sebut, tiap-tiap makhluk Allah yang mendengar laungan azan itu akan memohon keampunan ataupun menjadi syahid kepada tukang azan itu di padang mahsyar kelak. Tiap-tiap makhluk ni tuan-tuan, tiap-tiap rumput yang hidup, tiap-tiap angin yang mendesir dan menderu, tiap-tiap pasir yang dilalui oleh suara azan tadi. Masya Allah. Contoh lain yang selalu saya buat contoh, alhamdulillah, meletakkan air minuman, air tapis di masjid ataupun di surau. Maka tiap-tiap orang yang minum itu, maka kita juga mendapat pahala. Barang siapa yang mengajak orang lain untuk buat kebaikan, ataupun dia buat kebaikan, macam tahun lepas ada satu orang, dia ajak orang baca Yasin, ribuan orang pakai ikut, maka dia telah mengajak orang ke arah iman, dia telah mengajak orang ke arah kebaikan. Tiap-tiap orang yang melakukan kebaikan, hasil ajakan dia, hasil tuntunan dia, maka dia mendapat pahala. Maka saya peringat yang jadi DJ di radio, oh Masya Allah, nak buat pahala sangat mudah. Orang yang jadi DJ yang hari-hari jutaan orang dengar, dia tekan satu selawat je, 1 juta orang dengar, 1 juta orang lafaz selawat yang ditekan tu. Sangat besar pahala dia. Ni mereka yang memiliki akaun Facebook, Instagram yang ratus-ratus ribu ni, bahkan ada yang juta-juta ni, pasang sehari 5 minit bacaan Quran ke, pasang zikir. 300,000 followers kamu, 600,000 followers kamu pasang zikir, masing-masing sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nabi kata satu zikir ini sebatang pohon Allah tanam kepada orang itu dalam syurga. Bijak mengejar akhirat, bijak mengutamakan akhirat, berseni dalam mengejar redha Allah. Ini matlamat kita, matlamat hidup kita. Itu untuk orang yang tunjuk dekat orang lain benda baik dan orang tiru. Begitulah juga benda yang tak elok. Nabi sebut, sesiapa yang telah mengajak manusia kepada kesesatan, buka kedai judi. Kita tak berjudi tau, duduk di rumah. Top 10 punya dosa besar, 50 orang duduk berjudi di kedai kita, kita duduk di rumah. Maka 50 dosa besar sedang ditulis oleh para malaikat, walaupun kita duduk di rumah sedang membaca Al-Quran. Siapa yang ajak manusia lain buat kesesatan, lorongkan kepada orang lain untuk buat kesesatan, buat benda-benda dosa, dia telah menanggung dosa seperti bilangan orang-orang yang telah mengikuti dosa yang dia buat, yang dia tunjuk tu. Jangan semangat sangat nak lawan Islam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti mana yang Nabi ajarkan kepada kita, adanya sedekah jariah ataupun amalan-amalan baik kita yang ditiru oleh orang lain setelah kita mati, pahala itu masih terus masuk ke dalam buku kebaikan kita. Begitulah juga di sana ada dosa-dosa yang tetap mengalir walaupun seseorang itu telah mati, kerana dengan persetujuan dialah dosa-dosa itu dilakukan oleh orang lain. Kerana dengan kelulusan dialah dosa-dosa dan maksiat itu dilakukan oleh orang lain. Kerana dengan tanda tangan dialah dosa-dosa dan maksiat itu dilakukan berterusan oleh orang lain walaupun setelah dia mati. Jadi hati-hati supaya jangan sampai kita mati berjalan setiap hari ribu-ribu dosa besar dalam buku amalan kita. Jangan sampai macam tu.